Cikgu Suzana ni bagi saya seorang guru yang sangat istimewa. Bukan sekadar beliau sebagai seorang guru sains yang baik, yang telah melaksanakan tugas dengan tanggungjawabnya dengan cemerlang, tetapi sumbangan keluarganya kepada sekolah juga sebenarnya sangat besar. Di waktu saya mula datang menjalankan tugas di sekolah ini, saya masih ingat lagi beliau sama dengan arwah suaminya datang berjumpa dengan saya dengan cerianya dan berhasrat untuk menyumbangkan, menginfakkan sebilangan rabut sekolah. Memandangkan pada masa itu sekolah kita baru saja mendapat bangunan dan kelas yang baru, tetapi tidak mempunyai perabotan. Jadi sejak itu saya merasakan bahawa Cikgu Suzana sangat istimewa. Komitmennya, kasih sayangnya kepada sekolah ini bukan sekadar mengajar, tetapi dia sebati dengan kemajuan sekolah ini. Sehinggalah ke tahun ini, tahun 2023, di mana beliau akhirnya membuat keputusan untuk bersara, saya merasakan bukan saya seorang tapi sekolah serta seluruh warga Senayan yang berkongsi kehilangan seorang guru yang berpengalaman dan cemerlang. Saya percaya pilihan beliau untuk bersara awal adalah pilihan yang paling tepat sekali untuk beliau meneruskan kehidupan dengan lebih ceria. Saya mendoakan agar beliau terus cemerlang, diberikan kesihatan dan keceriaan di samping keluarga dan menjalani hidup persaraan dengan penuh bahagia. Terima kasih saya ucapkan bagi pihak sekolah, bagi pihak warga sekolah, bagi pihak seluruh warga pendidikan dan keluarga besar Sekolah Menengah Kebangsaan Felda Sri Sendayan, kepada Cikgu Suzana Daud yang telah berkhidmat dengan cemerlang di sekolah ini. Terima kasih. Semoga silaturahim kekal abadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khas buat Puan Suzana binti Daud, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat bersara daripada dunia pendidikan. Okay, terima kasih di atas segala sumbangan Puan selama berada di sekolah ini. Dan juga saya ingin memohon ampun dan maaf jika, atas segala kesilapan yang saya lakukan. Jika ada terkasar bahasa atau apa yang mengguris hati Puan Suzana, harap maafkan. Okay, yang pahit jadikan pengajaran, yang manis jadikan kenangan. Terima kasih. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tuan Haji Rujahan bin Abdullah sebagai CPKM Sekolah Menengah Felda Sri Sendayan. Mengucapkan selamat bersara pada Cikgu Suzana. Semoga dalam tempoh persaraan dikurniakan kesihatan yang baik bersama anak-anak dan mungkin cucu-cucu yang ada. Okay, dan saya sentiasa mendoakan agar Cikgu sentiasa sihat walafiat, dan kalau rindu kat sekolah boleh datang sekolah jumpa kami di sini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi, salam ceria selalu. Okay, saya PK Co-Curriculum SMK Felda Sri Sendayan Puan Mas Ayu binti Mustafa ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan Suzana binti Daud. Semoga persaraan ini akan membawa keceriaan dan kebahagiaan di kalangan rakan, di kalangan ahli keluarga. Okay. Ada dua pantun yang ingin saya sampaikan, iaitu tuai padi antara masak, esok jangan layu-layuan, intai kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Selamat bersara, Puan Suzana.
Ya, assalamualaikum. Saya Cikgu Noreha daripada SMK Fedra Seri Penayan. Mengucapkan selamat bersara buat kakak tersayang Cikgu Suzana. Semoga Kak Suzana tiasa bergembira, sihat bersama keluarga tercinta. Dan terima kasih atas kerjasama, banyak pertolongan dan juga usaha semasa di SMK Federasi Senayan. Nanti jenuk-jenuklah kami di sini dan kami akan setiasa merimuni kasu. Bye! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, tahniah diucapkan kepada kasu. Saya Ustazah Samsiah, binti saya daripada SMK Federasi Senayan. Okey, ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Kak Su selama ini sebab sering memberi kerjasama dalam setiap bantuan yang diperlukan. Okay, didoakan semoga Kak Su sentiasa ceria selalu, berbahagia selalu di samping keluarga. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih Kak Suzana, saya daripada Sanci Guazian daripada Sekolah Menengah Federasi Senayan. Okay, saya nak ucapkan tahniah kepada Kak Suzana kerana telah akhirnya telah sampai ke penghujung perkhidmatan dan selamat bersara. Semoga Kak Suzana lebih bahagia, lebih tenang selepas persaraan. Dan dari saya seikhlas hati, saya mohon maaf sekiranya sepanjang perkhidmatan kita bersama ada membuat hati. Jangan lupakan saya dan rekan-rekan di Sekolah Menengah Fedra Sinayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Hajah Siti Yusrina binti Mama Yusof dari SMK Kompleks KLIA. Saya ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan Hajah Suzana binti Daud yang pernah bertugas bersama-sama di SMK Kompleks KLIA. Kak Su, selamat bersara. Semoga Allah mengurniakan kesihatan dan kebahagiaan yang berpanjangan bersama keluarga. Selamat bersara, Kak Su. Assalamualaikum. Saya Rosalina Beji Rosman, bekas pembantu makmal SNK Kompleks KLIA tahun 2000 sehingga 2013. Ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan Suzana binti Daud. Saya ingin mengucapkan terima kasih selama saya bertugas bersama dengan beliau. Beliau banyak menunjuk ajar saya sepanjang saya berkhidmat bersama. Semoga beliau sihat selalu, bahagia bersama keluarga tercinta. Dan saya doakan semoga Allah juga yang membalas kebaikan cikgu sepanjang cikgu berkhidmat. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Nur Afalina binti Muhammad, bantu makmal Sekolah Menengah Kompleks KLIA. Saya pernah bekerjasama di bawah sendiaan Cikgu Suzana selama lebih dari 5 tahun. Saya ucapkan selamat bersara buat Cikgu Suzana. Terima kasih untuk semua jasa dan kebaikan Cikgu selama ini. Harapkan segala ilmu yang Cikgu berikan kepada saya. Dan saya doakan semoga Allah sentiasa mencurahkan rahmat dan kasih sayang buat Cikgu Suzana. Assalamualaikum. Selamat bersara kepada Puan Suzana binti Daud. Semoga bersara dengan sihat walafiat dan berbahagia bersama keluarga. Khas buat Su, selamat datang ke Retirement Club. Assalamualaikum Cikgu Suzana. Saya Hana, dulu pernah sekolah KLIA SPM tahun 2008. Saya nak ucapkan selamat bersara dan terima kasih atas ilmu yang diberikan. Assalamualaikum, nama saya Nurul Atika Luk binti Asrinok. Saya student pada SPM pada tahun 2007, kelas 5 Suria. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu kerana telah pada saya. Selama ini semoga Allah membantu cikgu dan merahmati cikgu satu kali. Selamat bersama cikgu. Assalamualaikum kepada Puan Suzana. Saya Haris, bekas pelajar SMK Kompleks KLIA 2SPM 2015. Ingin mengucapkan selamat bersara dan terima kasih kepada ilmu yang Puan telah berikan kepada kami semua. Selamat bersara Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Imran Hakim bin Hamri, merupakan bekas anak murid Cikgu Suzana pada tahun 2016 dan 2017 di SNK Kompleks KLIA. Saya mewakili rakan-rakan saya yang lain ingin mengucapkan selamat bersara dan terima kasih Cikgu kerana telah
mengajar kami sepanjang 2 tahun tersebut dan sabar dengan perangai-perangai kami yang macam-macam ni. Dan kami mendoakan agar cikgu sentiasa dimurahkan rezeki, dikurniakan kesihatan yang baik dan sentiasa dirahmati oleh Allah SWT. Akhir kata, terima kasih cikgu and thank you teacher. Bye. Assalamualaikum. Nama saya Arisa Maria. Saya dulu bersekolah di SMK Kompleks KLIA. Saya merupakan anak murid Cikgu Suzana pada tahun 2016 dan 2017. Saya ingin mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Suzana. Semoga dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas setiap ilmu dan pengorbanan yang cikgu buat untuk saya dan juga rakan-rakan yang lain. Saya harap cikgu akan sentiasa gembira even after selepas bersara ni. Saya sayang cikgu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurin Akilah Nadia binti Mama Azil. Saya merupakan bekas pelajar kepada Cikgu Suzana, iaitu bekas guru kimia saya semasa saya berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Federasi Senayan. Saya juga merupakan bekas pelajar SPM 2020. Atas persaraan yang akan berlangsung bagi Cikgu Suzana pada hujung bulan ini, saya ingin menyampaikan serangkap pantun yang berbunyi, bunga kemboja putih berseri, putihnya melur di ujung dahan. Atas tunjuk ajar dan bantuan yang diberi, puji syukur dan terima kasih saya ucapkan. Selamat bersara Cikgu Suzana. Terima kasih atas segala tunjuk ajar Cikgu selama ini. Terima kasih. Saya Nik Hasana, anak murid Cikgu time 2021. Okay, saya SPM tahun 2021. Cikgu ajar saya, Cikgu Suzana ajar saya sains waktu form 5. Form 5. Okay, waktu form 5. Cikgu, saya nak cakap selamat bersara. Okay, selamat bersara. Dan saya nak cakap terima kasih cikgu sebab dah ajar saya sains untuk tahun, untuk tingkatan 5. Dan alhamdulillah disebabkan cikgu, doa-doa cikgu, saya dapat skor subjek cikgu sendiri, subjek sains. Akan cikgu semoga panjang umur, murah rezeki, diberkati Allah dan dipermudahkan segala urusan. Selamat bersara cikgu. Selamat sejahtera cikgu. Saya Khalil Sharan dari kelas 3 Anggrek. Selamat bersara cikgu. Semoga sihat selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Ali Ashraf bin Mukhtar. Saya merupakan anak sulung dan juga bekas pelajar Cikgu Suzana di SMK Kompleks KLIA pada tahun 2007 sehingga tahun 2009. Jadi saya nak ucapkan selamat bersara kepada Mama setelah 30 tahun Mak berkhidmat sebagai warga pendidik. Ini tibalah masanya Mama berehat. Dengan ucapan semoga yang baik-baik saja untuk Mama lepas ni dan boleh fokus ajar cucu-cucu pula. Sekian. Saya Nur Izzati binti Mukhtar. Saya merupakan anak nombor 2 dan juga bekas pelajar kimia Cikgu Suzana pada tahun 2013. Saya ingin mengucapkan selamat bersara dan selamat berpencin buat mama saya, Cikgu Suzana. Semoga beliau diberikan kesihatan yang baik serta berbahagia di samping anak-anak dan cucu-cucu. Saya ada sediakan sedikit pantun buat mama saya. Kalau berburu jauh ke hulu, duduklah berehat di kala redup. Ajaran guru dikenal selalu buat azimat penghulu hidup. Okay, saya Hainani. Saya merupakan anak bongsu kepada Puan Suzana binti Daud. Juga merupakan bekas pelajar SMK Kompleks KLIA pada tahun 2016 dan juga 2017. Saya ingin mengucapkan selamat bersara kepada mama saya. Terima kasih sebab banyak ajar adik kimia dekat rumah dan juga dekat sekolah. InsyaAllah satu hari nanti adik pun akan jadi cikgu kimia macam mama. Dan akhir kata, semoga mama diberikan kesihatan yang baik dan juga happy-happy bersama keluarga dan cucu yang tercinta. Kami dari kelas 3 ingin mengucapkan
Selamat bersara, Cikgu Suzana. Kami dari SNK Seri Senayan mengucapkan selamat.